Kita mulakan suratul A'raf mulai ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul, katakanlah oleh engkau, man, siapakah, harrama, telah mengharamkan ia, zinatullah, akan perhiasan Allah, allati, yang, akhraja, telah mengeluarkan ia, li'ibadihi, bagi hamba-hambanya, wat-thayyibat, dan yang baik-baik, minar rizqi, daripada rezeki. Qul, katakanlah oleh engkau, ya, ia, lillazina, bagi orang-orang yang, amanu, telah beriman mereka, fil hayati dunya, dalam kehidupan dunia, khalisatan, khusus, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Kadzalika, seperti itulah, nufasilul ayati, nufasilu, kami jelaskan, al-ayati, akan ayat-ayat ini, liqaumin, bagi kaum, ya'lamun, mereka mengetahui. Baik, saya masuk mula. Qul, katakanlah oleh engkau, man harrama zinatallah, siapakah telah mengharamkan ia akan perhiasan Allah, allati, yang, akhraja li ibadihi, telah mengeluarkan ia bagi hamba-hambanya. Ayat sebelum ini ialah menerangkan tentang kita nak solat, kita nak tawaf, kena berpakaian. Ya, asalnya orang musyrikin tawaf, dia tidak berpakaian. Dia nak menghadap Tuhan dengan tidak berpakaian. Itulah musyrikin lakukan tawaf. Jadi, ya, datangi Nabi SAW dengan pimpinan wahyu, suruh mengambil perhiasan. Perhiasan itu ialah pakaian yang menutup aurat, ya, ketika solat dan ketika tawaf. Jadi persoalan sekarang ini, siapa yang berani mengharamkan perhiasan Allah yang Allah telah mengeluarkan ia bagi hamba-hambanya? Kita, ya, suka berpakaian-pakaian yang lusuh, yang buruk, yang tak cantik. Adakah itu melambangkan, ya, Islam? Tidak. Ya, dikatakan dalam satu hadis, Allah jamil yuhibbul jamal. Allah tu cantik dan ia suka kepada kecantikan. Ya, jadi, ya, kita juga kena mengambil, ya, pakaian-pakaian yang cantik, yang indah. Ya, jangan kita haramkan, ya, orang nak memakai cantik-cantik, ya. Sebab itu adalah perhiasan yang Allah
keluarkan. Ya, jadi jangan kita larang mereka. Ya. Dan salahlah kalau seandainya kita beragama kononnya untuk supaya kita jadi orang yang merendah diri, yang tawadu, kita pakai pakaian koyak-koyak, pakaian yang tak berbasuh, yang lusuh, ya. Ini tidak melambangkan Islam. Islam bukan itu. Sebab itu bila kita baca ayat ini barulah kita nampak bahwa siapa yang berani mengharamkan perhiasan Allah yang Allah sudah keluarkan kepada hamba-hambanya. Arti jawabnya sudah tentu tidak ada. Tak ada siapa yang berani mengharamkannya. Sebab Allah sudah halalkan. Wat-thayyibati minar rizki, dan yang baik-baik daripada rezeki. Maksudnya, siapa yang berani mengharamkan juga makanan-makanan yang baik. Ada setengah mereka, mereka membuang banyak makanan-makanan yang tak boleh. Tak boleh makan daging bernyawa, binatang yang berdarah, dan macam-macam lagi mereka mengharamkan makanan. Jadi siapa yang berani mengharamkan makanan yang Allah halalkan, yang baik, yang lazat? Jadi jangan cuba nak melawan Allah Subhanahu wa taala. Allah telah memberikan peluang begitu baik untuk hamba-hamba Allah. Tapi hamba-hamba Allah mereka seolah-olah menentang apa yang Allah telah sarankan. Ada setengah mereka yang kononnya anak zuhud. Mereka buang segala perabot-perabot, segala keperluan dalam rumah mereka. Kononnya supaya lebih ingat kepada Allah. Dan mereka tidak mahu tidur atas katil-katil, kerana itu melalaikan daripada ingat kepada Allah. Itu adalah perbuatan yang terlarang dalam Islam. Itu bila kita baca ayat ini, siapa yang berani mengharamkan perhiasan Allah dan yang baik-baik daripada rezeki. Yang salah bukan tilam, bukan perabot. Yang salah kita lah. Kita yang malas nak beribadat. Kalau tak ada tilam pun, tak ada katil pun, kalau dah memang malas nak beribadat, tetap malas. Pokok pangkalnya ialah diri kita. Itu kena ingat. Jadi jangan kita mengharamkan sesuatu yang Allah halalkan. Itu salah. Qul, katakan oleh engkau ya Muhammad, ya lillazina amanu fil hayatid dunya. Ia bagi orang-orang yang telah beriman mereka dalam kehidupan dunia. Segala perhiasan, segala makanan-makanan yang baik, sebenarnya itu adalah Allah berikan untuk orang yang beriman dalam kehidupan dunia ini. Khalisatan yaumal qiyamah, khusus pada hari kiamat. Bukan hanya di dunia, tapi besok khas untuk hari kiamat kepada orang yang beriman. Orang kafir tak dapat. Orang kafir dapat di dunia saja. Di akhirat mereka tak dapat. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Seperti itulah kami jelaskan akan ayat-ayat ini bagi kaum mereka mengetahui. Jadi kita kena ingat ayat ni. Jangan suka-suka kita haramkan sesuatu yang Allah halalkan. Kena ingat tu. Dan begitu juga jangan kita menghalalkan sesuatu yang baik yang Allah halalkan. Terutama berupa makanan-makanan yang baik, yang lazat. Jangan kita suka mengharamkan. Ingatkan ayat ini. Baik, saya nak memperkenalkan perkataan-perkataan yang rubai. Contohnya ayat mula-mula kita baca man harrama. Jadi harrama tu dah rubai 4 huruf. Haroromim. Harrama. Harrama yuharrimu. Tahriman. Jadi harrama yuharrimu. Itu
Ya, rubai. 4 huruf. Tengah ada sabdu. Kemudian rubai lagi, tengok depannya ahraja li ibadihi. Ahraja li ibadihi. Ahraja tu 4 huruf. Alif kharajim. Ahraja. Ya. Itu 4 huruf juga. Jadi rubai. Ahraja yukhriju. Ikhrajan. Ya. Ahraja yukhriju ikhrajan. Ya, itu rubai. Lagi mana rubai? Yang akhir dekat-dekat akhir, cuba tengok. Nufassilu. Ya, nufassilu ada short sabdu tu. Ya, kalau kita buang dhamir nun tu kami, kita buang madinya mesti 4 huruf. Fassola. Fassola mudhari'nya yufassilu. Jadi yang kita jumpa ni mudhari'. Ya tu ditukar jadi nun. Kalau asal ya yufassilu. Ya, kemudian dijadikan kami nufassilu. Ya, kan huruf mudhari' ada 4, alif, nun, ya, ta. Ya. Huruf mudhari'. Jadi sekarang ni nun tu huruf mudhari'. Ya. Jadi yang kita belajar sorof dimulakan dengan ya dulu. Kemudian bila jadi ayat bertukarlah, kadang kami, kadang aku, kadang ia. Ya, kalau aku alif, kalau ia ya, kalau nun kami. Ya, macam itulah. Jadi nufassilu kalau asal sorof kita baca yufassilu. Madinya apa? Fassola. Fasot lam, fasot lam. Fassola. Sabdu tu tunjukkan 2 ya. 2 kali. Jadi fassola yufassilu. Itu namanya bab rubai ya. Okey. Kita teruskan. Ayat yang selanjutnya, ayat 33. Kul, katakanlah oleh engkau. Innama, sesungguhnya tidak lain. Harrama, telah mengharamkan ia. Rabbi, oleh Tuhanku. Al-fawahis, akan kekejian-kekejian. Ma, apa yang Zohara telah zahir ia. Minha, daripadanya. Wama, dan apa yang batona telah tersembunyi ia. Wal isma, dan dosa. Wal baghya, dan aniaya. Bi ghairi, dengan tanpa. Al-haq, kebenaran. Wa'an, dan bahawa. Tusyriku, kamu sekutukan. Billahi, terhadap Allah. Malam, apa yang tidak. Yunazzil, ia menurunkan. Bihi, dengannya. Sultanan, keterangan.
Wa'an dan bahawa takulu kamu berkata. Alallahi atas Allah. Mala apa yang tidak. Ta'lamun kamu ketahui. Baik ya, saya masuk mula. Kul katakanlah oleh engkau ya Muhammad. Innama harama rabbiyal fawahisha. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, sesungguhnya tidak lain telah mengharamkan ia oleh Tuhanku akan kekejian-kekejian. Maknanya, janganlah nak mengharamkan perhiasan-perhiasan yang Allah halalkan. Jangan nak menghalalkan makanan-makanan yang baik, yang lazat, yang Allah halalkan. Ya, yang Allah haramkan fawahish, kekejian-kekejian, yaitu dosa-dosa besar seperti zina contohnya, ya. Minum arak, ya. Jadi, ya, itu yang dikatakan haram. Ma zahara minha, apa yang telah zahir ia daripadanya, wa ma baton, dan apa yang telah tersembunyi ia. Maknanya dengan cara zahir, nampak, atau dengan cara tersembunyi, ia tetap haram, dosa. Ya? Wal ismah, dan juga yang Allah haramkan ni perbuatan dosa. Ya, seperti melakukan maksiat contohnya. Ya, itu barulah haram. Wal baghya, dan juga aniaya bi ghairi haq, dengan tanpa kebenaran. Ia berlaku aniaya terhadap manusia, ia menzalimi manusia dengan tanpa kebenaran, tanpa hak, mengambil hak manusia, ya, dengan tanpa kebenaran, tanpa hak, ya. Itulah yang haram, ya. Wa antusyriku billah, dan yang haram lagi, dan bahawa kamu sekutukan terhadap Allah. Ya, mana kamu sekutukan Allah, senang cerita macam tu. Kamu sekutukan Allah itu haram. Ya. Lagi mengekalkan dalam neraka. Wa malam yunazil bi sultana, apa yang tidak ia menurunkan dengannya akan keterangan. Mana mempersekutukan Allah ni, Allah tak ada keterangan yang Allah suruh sekutukan. Ya, jangan sekutukan. Lagi apa? Wa an taqulu 'alallahi ma la ta'lamun. Dan bahawa kamu berkata atas Allah apa yang tidak kamu ketahui. Itu juga haram. Kamu berkata terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Ya, kamu sendiri tak tahu. Ya. Kamu kata Allah. Salahlah, ya. Contohnya misal kata, ya, kamu katakan, ya, contohnya nak tuduh Arnab tu kata haram, ya. Sedangkan Arnab itu Allah halalkan, ya, kita kata haram. Artinya kita menuduh Allah Ta'ala. Allah kata halal, kita kata haram. Jadi hal-hal yang macam itu, ya, adalah perbuatan yang Allah haramkan. Jadi inilah, ya, kalau nak tahu, ya, patutnya yang ini kamu kena tahu tentang, ya, yang diharamkan Allah. Ini tak, ya, yang ya, orang nak berpakaian cantik-cantik haram. Ya, orang makan lazat-lazat pun haram. Jadi salahlah kaedah macam tu, ya. Jadi baca balik ayat ni. Yang diharamkan apa? Yang diharamkan, ya. Patutnya mereka, ya, cegah diri daripada ayat yang 33 ini. Ini tidak, ya, mereka, ya, melakukan sesuatu hukum yang Allah tidak hukumkan. Salahlah, ya. Baik, sama lagi ayat 34. Walikulli, dan bagi
tiap-tiap umatin umat, dan bagi tiap-tiap umat ajalun, ada ajal. Dan bagi tiap-tiap umat ada ajal. Faiza, maka apabila ja'a, telah datang ia, ajaluhum, oleh ajal mereka, la yastakhiruna, tidak dapat mereka minta lewatkan, tidak dapat mereka minta lewatkan. Saatan, satu saat. Wala, dan tidak dapat hum, mereka, yastakdimun, mereka minta kemudiankan. Sorry. Kata dia, mereka minta dahulukan. Tadi lewat ya. Mereka minta dahulukan. Semak semula ya. Walikulli ummatin ajal, dan bagi tiap-tiap umat ada ajal. Mana ajal ni ialah tempoh yang ditentukan, itulah ajal. Ya. Faiza jaa ajaluhum, maka apabila telah datang ia oleh ajal mereka, la yastakhiruna, tidak dapat mereka minta lewatkan, saatan, satu saat, ya, wala yastakdimun, dan tidak dapat mereka minta dahulukan. Nah, ini satu dalil nak menunjukkan bahawa ajal tidak dapat nak tangguh-tangguh. Bila sampai ajal, pada masa itu nak mintalah, lewatkan sikit. Ya Allah, lewatkanlah sikit dengan dalam 1 jam ni aku nak meninggalkan wasiat kepada anak-anakku. Tak dapat. Ataupun minta dahulukan. Sakit terlampau kuat. Jadi dia kata, ya Allah, cabut je lah nyawaku. Itu makna minta cepat, minta dulukan. Pun tak dapat. Belum ajal dia. Tapi yang minta cepat ni sebenarnya salah dalam segi hukum. Kita minta supaya cepat Allah cabut nyawa kita, itu perbuatan tu salah jadi kita jangan minta macam tu Jadi kalau kita nak minta pun, kalau nak minta dengan permintaan, ya Allah, seandainya hidup itu baik untukku, hidupkanlah aku, dan seandainya mati itu baik untukku, matikanlah aku. Jadi kita minta macam tu tak apa. Jangan minta, ya Allah, cepatlah cabut nyawaku, aku tak tahan, ya Allah. Itu salah. Itu dikatakan ajal. Bila dah datang ia, janganlah nak harap satu saat nak minta lewat atau minta cepat, tak dapat. Itu ceritanya. Pendek kata, kalau di tengah jalan lah akan dia kembali kepada Tuhan. Kalau di atas katil lah. Kalau tengah berceramah pun, dah sampai ajalnya, masa tu juga dia rebah. Dah sampai tempohnya. Macam ibarat jam. Dah habis bateri dia, sampai saat mana jarum tadi, maka dia pun berhenti. Macam itulah, bateri dah habis, dah cukup masa, berhenti dia. Macam tu. Jadi tak kira, nantilah tunggu sikit lagi lah, sampai pukul 9 contohnya.
kita minta. Ya, bateri tu dah tak boleh lagi dah. Nak sampai pukul 9. Contoh macam tu. Ya. Kalau jam senang, ya. Dia mati, dia tukar bateri, hidup balik. Ya, kita kalau dah mati nak tukar bateri apa? Ya. Tak dapat nak buat apa. Ya. Itulah ceritanya. Baik, sama lagi ya. Ayat yang ke-35. Ya Bani Adam, wahai anak-anak Adam, imma ada kalanya ya'tiyannakum, ia mesti datang kepada kamu. Ia mesti datang kepada kamu rusulun, oleh rasul-rasul, minkum, daripada kamu, yakusuna, mereka menceritakan, alaikum, atas kamu, ayati, akan ayat-ayatku. Faman, maka barang siapa, ittaqa, telah bertakwa ia, wa aslaha, dan telah memperbaiki ia, fala khaufun, maka tiada ketakutan, alaihim, atas mereka, walahum, dan tiada mereka, yahzanun, mereka berduka cita. Ayat 36. Wallazina, dan orang-orang yang kazzabu, telah mendustakan mereka, bi ayatina, akan ayat-ayat kami, wastakbaru, dan telah sombong mereka, anha, darinya, ulaika, orang-orang itu, ashabun nar, penghuni neraka, hum, mereka, fiha, di dalamnya, khalidun, orang-orang yang kekal. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-35. Ya Bani Adam, wahai anak-anak Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum, ada kalanya ia mesti datang kepada kamu oleh rasul-rasul daripada kamu. Maksudnya, ya, Allah katakan bahawa ya, pasti ada yang datang, yaitu rasul daripada kamu ni, maknanya daripada bangsa kamu. Bangsa kamu ni bangsa kamu manusia. Bukan rasul kita ni jin atau malaikat, tapi bangsa daripada kamu, iaitu bangsa kamu lah, iaitu bangsa manusia. Mereka yakusuna alaikum ayati,
mereka menceritakan atas kamu akan ayat-ayatku. Macam kita sekarang ni, ya sudah sampai seruan Rasul kepada kita. Ayat Quran itu sudah sampai kepada kita. Ya, dan Rasul telah menceritakan ya kepada kita. Jadi kita baca ni, inilah yang dibacakan oleh Rasul kepada umatnya dulu. Famanit taqwa, maka barang siapa telah bertakwa ia, wa aslaha, dan telah memperbaiki ia, ya, takwa memelihara diri daripada syirik, memperbaiki mana memperbaiki amalnya. Ya, kalau amal dia amal yang ya maksiat, maka jadilah dia orang yang baik. Kalau dia orang yang durhaka, jadilah orang yang soleh. Ya. Itu makna memperbaiki. Ya, memperbaiki amal itu. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun, maka tiada ketakutan atas mereka dan tidak mereka berduka cita. Esok di akhirat dalam keadaan orang yang sedih, dalam keadaan orang yang gelisah, orang yang ya tak tentu hala keadaannya, maka orang yang beriman ni tak rasa takut dan tidak rasa duka cita. Ya, kerana apa? Ya, dulu dia beriman dengan Allah dan Rasulnya dan percaya akan adanya hari kemudian. Baik. Wallazina kazzabu, sebaliknya, dan orang-orang yang telah mendustakan mereka bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Datang ayat Allah Al-Quran, dia didustakan. Wastakbaru anha, dan telah sombong mereka darinya. Sombong ni makna menjauhi ya Al-Quran. Itu maknanya. Dia sombong. Ya, dia tak nak beriman. Menjauhi diri ya dari beriman. Itu sombonglah tu. Ya. Ulaika ashabun nar. Orang-orang itu adalah penghuni-penghuni neraka. Hum fiha khalidun. Mereka di dalamnya orang-orang yang kekal. Ya, mereka kekal di dalamnya, dalam neraka. Nauzubillah. Ya. Itulah ceritanya. Ya. Yang bertakwa, yang beramal soleh, dia tidak akan rasa takut, dia akan rasa aman, tak rasa gelisah. Tapi yang mendustakan, yang sombong, ya, mereka akan jadi penghuni kekal dalam neraka yang dijanjikan oleh Allah. Ya. Itu bukan janji kita, tapi janji daripada Allah dalam kitabnya. Baik ya, sekadar itu untuk Quran. Kita boleh semak latihan-latihan kita, latihan sorof ya. Boleh buka sorof, tengok latihan ya, yang dah dibuat, kita buat pembetulan ya. Bab apa hari itu? Cuba tengok ya. Bab apa? Boleh buka mic ya. Sudasi ya. Baik, apa latihan yang dibagi? Sudasi. Latihan apa yang dibagi? Ijlawazah. Ijlawazah tu latihan. Apa ni bukan latihan, itu sorof. Yang suruh buat latihan. Istansoro. Ya, buat latihan tu istansoro ya. Ijlawazah tu contoh. Ya. Istansoro. Istansoro mudhari'nya apa? Yastansiru. Masdarnya istinsoron. Ya. Dulu dibagi istaghfaro, yastaghfiru, istighfaron. Itulah. Jadi istansoro, yastansiru, istinsoron. Amarnya apa? Istansir. Nahinya la tastansir. Isim fa'il
Mustansirun isim maf'ul, mustansorun. Saya ulang, istansoro, yastansiru, istinsoron. Istansir, latastansir. Mustansirun, mustansorun. Baik. Lagi apa? Contoh. Lawato. Cuba buat. Lawato mudhari'nya ya lawitu. Masdarnya ke bawah. Liwaton. Ke bawah. Liwaton. Kalau masdar mesti ada alif. Macam ijliwazan yang dibagi contoh tu, ijliwazan. Ya, ijliwaton. Ikut contoh yang dibagilah. Ya, ada alif, wa alif, to alif. Tak ada ya, ya. Siapa nak tanya ya tak ada ya. Amarnya lawit. Lawit. Nahi la ta'lawit. Isim fa'il mu'lawitun. Isim maf'ul mu'lawatun. Semak semula. Lawato ya lawitu. Liwaton. Lawit la ta'lawit mu'lawitun mu'lawatun. Lain apa? Daudoro. Mudhari'nya apa? Yahdaudiru. Masdarnya ihdidoron. Ada ya. Ihdidoron. Masdarnya ihdidoron. Amar ihdaudir. Nahi la tahdaudir. Isim fa'il muhdaudirun. Isim maf'ul muhdaudorun. Muhdaudirun muhdaudorun. Baik, saya ulang ya. Ihdaudoro yahdaudiru ihdidoron. Ihdaudir la tahdaudir. Muhdaudirun muhdaudorun. Okey, lain apa? Ismarro. Mudhari'nya yasmarru. Yasmarru. Masdarnya ismiroron. Ada ya. Ismiroron. Amarnya ismarro nahi latasmarro. Isim fa'il mus. Bunyi depan. Musmarrun. Musmarrun. Ada alif. Musmarrun. Panjang sikit. Isim maf'ul musmarrun. Sama. Baik. Sama-sama. Dia yang mana ada sabdu akhir, ya, madi dengan amar sama. Isim fa'il dengan isim maf'ul sama. Baik ya, saya ulang. Ismarra yasmarru ismiroron. Ismarra la tasmarra. Musmarrun musmarrun. Ya. Ini ya, latihan-latihan yang diberi. Ya. Baik. Sekarang ni ya, dalam segi makna sesuaikan dengan wazan. Makna istansoro ialah maknanya minta pertolongan. Kalau madi apa? Madi.
telah minta pertolongan ia. Fi'il madi, ingat lagi, jangan lupa cara beri makna fi'il madi telah ia hujung. Telah awal ia hujung. Jadi kalau maknanya minta pertolongan, telah minta pertolongan ia. Kalau mudhari, ia minta pertolongan. Kalau mudhari letak ia. Kalau masdar, ya, mana boleh satu pertolongan je, minta tu kenapa buang? Ya. Alif sinta tu alif sinta tu sebenarnya dengan makna minta, ya. Permintaan minta tolong. Permintaan minta tolong. Kalau amar apa? Minta pertolonganlah oleh engkau. Fi'il amar, jangan lupa maknanya adalah oleh engkau hujung, ya. Jadi kalau minta pertolongan, tambah je lah oleh engkau hujung. Minta pertolonganlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau minta pertolongan. Jadi kalau fi'il nahi letak jangan engkau di awal. Jangan engkau minta pertolongan. Kalau isim fa'il, yang minta pertolongan. Kalau isim maf'ul, yang diminta pertolongan. Kalau isim fa'il, yang. Isim maf'ul, yang di. Kalau kita boleh pegang rangkapan-rangkapan cara beri makna tu, betul lah. Ya, caranya betul. Ya, madi macam ni, mudhari macam ni. Ya. Okey, cuba satu lagi. Makna yang panjang. Iaitu ismarra, nombor 5 ismarra tadi, tambah lebih hitam manis. Kalau madi apa? Ikut kaedah tadi. Ismarra kan ada letak makna, ismarra. Ismarra, apa makna? Siapa tahu? Tambah lebih hitam manis. Tambah lebih hitam manis. Panjang maknanya. Tambah lebih hitam manis. Ada makna saya bagi tu. Tak tengok kot. Tak tengok. Okey, tambah lebih hitam manis. Okey, kalau madi apa? Dah ada pula di pula. Mana ada di? Dah kurang pula. Kurang tu. Makna dia tambah lebih hitam manis. Itu makna dasar. Makna dasar. Tambahlah telah awal. Telah dengan ia hujung. Tak jadi lagi. Cuba buat. Macam mana ni? Fi'il madi, cuba catat. Fi'il madi awal telah. Awal telah. Akhir ia. Akhir sekali ia. Jadi telah tambah lebih hitam manis ia. Tak kira lah panjang macam mana ia hujung. Jangan letak tengah-tengah. Ulang balik. Fi'il madi apa? Kurang tu aja arti. Maknanya ada hitam tu. Telah tambah lebih hitam manis ia. Tak adalah.
Telah tambah lebih hitam manis ia. Hmm. Kalau mudhari', tak, makna jangan dikurangkan. Makna yang dibagi. Jangan dikurangkan. Macam tu. Ia tambah lebih hitam manis. Kalau masdar, tak, dia tak boleh terlampau sikit. Dia maknanya sama juga. Maknanya sama juga. Panjang jangan dibuang. Ambil manis saja. Ya. Eh? Tambah lebih hitam manis. Itu pun jadi masdar juga. Sebab tak ada telah, tak ada ia. Ya. Hmm. Jadi tambah lebih hitam manis itu pun dah jadi masdar. Okey, kita sambung amar. Tadi kan tadi kan dah tahu mak. Macam mana? Tak. Pelamar, pelamar. Itu nahi ya jarti, itu nahi. Itu nahi. Amar, amar. Mana ada minta ni? Mana dapat minta ni apa aja arti? Maknanya kan tambah lebih hitam manis makna asal. Tak ada minta pun. Letaklah oleh engkau ya. Ha. Ulang balik. Ya Syarifah. Ulang balik apa dia? Macam tu. Letaklah oleh engkau hujung. Tambah lebih hitam manis lah oleh engkau. Jangan salah lagi lah letak makna ni bab sulasi dah jauh dah ni. Ya. Makna masih salah lagi ni. Okey, nahi. Dah oleh engkau pula hujung. Ajar arti untuk nahi jangan engkau di awal saja, lain jangan tambah. Jangan engkau tambah lebih hitam manis. Berhenti. Jangan ada oleh engkau lagi hujung. Oleh engkau ni untuk fi'il amar. Ya. Okey. Isim fa'il. Letak yang saja, yang tambah lebih hitam manis. Berhenti situ. Kalau isim maf'ul, tak, kenapa ditinggalkan lebih tu? Kan ada lebih. Mana ada minta pula? Mana ada minta? Yang ditambah lebih hitam manis. Letak yang di saja, yang di. Mana ni tak kira lah mana panjang ke apa, tapi ikut kaedah, ya cuba ulang balik. Kalau ikut kaedah, madi letak apa? Ulang balik. Madi letak apa penambahan dia? Telah di awal, ia di akhir. Jadi kalau makna panjang ke pendek ke, letak telah, letak ia hujung. Contohnya yang panjang macam tadilah. Tambah lebih hitam manis makna. Jadi nak letakkan madi, letak telah. Telah tambah lebih hitam manis ia. Kan senang. Letak telah ia. Kalau mudhari apa tambahan dia? Saya nak tanya balik. Ia di mana? Di awal. Di awal. Kalau masdar saya tak payah tanya, reka-reka sendirilah. Ya, masdar ni nama terbitan. Kalau jalan, perjalanan. Kalau pergi, pemergian. Macam itulah. Ya. Baik, kalau amar apa penambahan dia? Amar. Di mana kalau letak lah oleh engkau? Di akhir.
Cuba letak makna pergi. Pergilah oleh engkau. Macam tu. Ya. Jadi, fi'il amar letaklah oleh engkau di air. Kalau nahi? Kalau nahi apa? Jangan engkau. Di mana? Awal ke akhir? Awal. Letaklah jangan engkau. Baik, kalau sombong? Jangan engkau sombong. Jadi letak jangan engkau saja. Mana dah dibagi sombong. Jangan engkau sombong. Okey, kalau isim fa'il apa penambahan? Di mana? Di awal. Di awal. Kalau makna masuk? Ajar arti terlajak ke apa? Isim fa'il letak yang di awal. Yang. Kalau masuk? Tak, dibagi ajar arti. Macam mana? Kalau yang? Kalau masuk, makna masuk. Macam mana letak tambahan tu? Ada ia pula ditambah. Makna masuk saja. Tambah makna yang masuk. Jangan ditambah hujung-hujung. Yang masuk. Macam tu. Baik, kalau isim maf'ul apa penambahan dia? Tak. Yang di mana? Di awal ke di akhir? Yang di tu. Di awal. Ya. Saya bagi aja arti dulu sebab dia tak apa faham sangat. Kalau makna berjalan aja arti cuba. Apa penambahan tadi? Tak, penambahan isim maf'ul apa tadi? Isim maf'ul. Penambahan dia apa? Itu yang tu isim fa'il. Isim maf'ul yang di. Penambahan yang di. Okey, kalau makna berjalan. Yang disebutlah yang di. Yang dijalankan. Kalau kita makna berjalan, yang di berjalan tak kena. Jadi kita cari yang sesuai, yang dijalankan. Macam tu. Kalau masuk boleh, yang dimasukkan. Macam tu. Ya, itu penambahan. Okey. Untuk bab sudasi ni, ya sebenarnya ada satu latihan lagi. Dan sama juga ya, ada 1, 2, 3, 4. Saya akan hantar kejap lagi. Dan buat latihan sekali lagi untuk pengesahan kita boleh buat ya bab sudasi ini. Dan cuba ingatkan balik ya makna-makna macam tadi ya. Jangan lupa kalau madi tambah telah, kalau mudhari tambah apa lagi tadi? Ya. Kalau amar suruh. Tak cukup. Lah oleh engkau. Ya. Kalau nahi jangan engkau. Kalau isim fa'il yang. Kalau isim maf'ul yang di. Itulah yang penting tu ya. Okey. Sampai sini dulu. Nanti saya akan hantar ya untuk latihan untuk bab sudah sini ada sekali lagi latihan. Lepas tu baru sambung ya. Baik, kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.